Bilangan bab 16. Korah anak Yizhar, anak Kehat, anak Lewi bersama-sama anak Eliab, yaitu Datan dan Abiram, serta On anak Pelet, ketiga-tiganya daripada Bani Ruben, menghasut orang untuk memberontak dan melawan Musa dengan disertai 250 orang ternama daripada orang Israel, yaitu para pemimpin umat yang dipilih oleh jemaah. Maka berhimpunlah mereka menentang Musa dan Harun. Kata mereka kepada kedua-duanya, "Kamu sudah berlebih-lebihan. Sesungguhnya seluruh umat memang orang suci, dan Tuhan hadir di tengah-tengah mereka. Mengapakah kamu meninggikan diri terhadap jemaah Tuhan?" Apabila Musa mendengar hal itu, disembamkan mukanya ke tanah. Lalu katanya kepada Korah dan seluruh pengikutnya, "Esok pagi Tuhan akan memberitahukan siapa miliknya dan siapa yang suci. Kemudian dia akan mengizinkan orang yang dipilihnya itu untuk mendekat kepadanya. Buatlah begini, wahai Korah dan seluruh pengikutnya. Pada esok hari ambillah perdupaan. Lalu di hadapan Tuhan letaklah api di dalamnya dan dupa di atasnya. Orang yang dipilih Tuhan, dialah yang suci. Kamu sudah terlanjur, wahai Bani Lewi." Kata Musa lagi kepada Korah, "Dengarlah, wahai Bani Lewi, terlalu kecilkah bagimu bahwa kamu telah dikhususkan oleh Allah Israel daripada kalangan umat Israel untuk dibolehkan kamu tampil dekat kepadanya, melaksanakan pekerjaan di kemah suci Tuhan, serta bertugas melayani umat? Dia telah mengizinkan kamu beserta semua saudaramu, Bani Lewi, untuk tampil dekat kepadanya. Tetapi sekarang kamu mahu menuntut jawatan imam pula? Dengan demikian, kamu dan seluruh pengikutmu telah bermuafakat melawan Tuhan. Siapakah Harun itu sehingga kamu bersungut-sungut kepadanya?" Kemudian Musa menyuruh orang memanggil Datan dan Abiram, anak-anak Eliab, tetapi jawab mereka, "Kami tidak mahu datang. Belum cukupkah bahwa kamu telah memimpin kami keluar dari negeri yang berlimpah-limpah susu dan madu untuk membunuh kami di gurun? Sehingga sekarang kamu mahu menjadikan dirimu tuan penguasa atas kami pula? Apatah lagi kamu tidak membawa kami ke negeri yang berlimpah-limpah susu dan madu. Kamu pun tidak memberikan kepada kami harta pusaka berupa ladang dan kebun anggur. Masihkah kamu mahu mengelabui mata orang ini? Kami tidak mahu datang." Musa menjadi sangat marah, lalu berkatalah dia kepada Tuhan, "Janganlah kiranya engkau pedulikan persembahan mereka. Tidak pernah ku ambil daripada mereka seekor keldai pun, dan tidak pernah ku buat jahat terhadap seorang pun daripada mereka." Musa berkata kepada Korah, "Esok kamu dan seluruh pengikutmu harus menghadap Tuhan. Ya, kamu dan mereka, dan juga Harun. Masing-masing harus membawa perdupaannya, menaruh dupa di atasnya, dan mempersembahkannya di hadapan Tuhan. 250 perbaraan. Demikian pula kamu dan Harun harus membawa perbaraan kamu masing-masing." Mereka pun membawa perbaraan masing-masing, menaruh api di dalamnya dan juga dupa di atasnya. Setelah itu, mereka berdiri di depan pintu kemah pertemuan bersama dengan Musa dan Harun. Ketika Korah mengumpulkan seluruh umat menentang kedua-duanya di depan pintu kemah pertemuan, tampaklah kemuliaan Tuhan di hadapan seluruh umat itu. Tuhan pun berfirman kepada Musa dan Harun, "Pisahkanlah dirimu daripada umat ini, kerana mereka akan kulenyapkan sekejap lagi." Tetapi kedua-duanya bersujud dan berkata, "Ya Allah, Allah atas roh semua manusia, jika seorang sahaja yang berdosa, akankah engkau murka terhadap seluruh umat ini?" Firman Tuhan kepada Musa, "Katakanlah kepada umat itu, pergilah jauh dari sekitar kediaman Korah, Datan, dan Abiram." Kemudian pergilah Musa mendapatkan Datan dan Abiram, diikuti tua-tua Israel. Katanya kepada umat itu,
Pergilah jauh dari kemah orang fasik ini. Jangan sentuh sesuatu pun milik mereka, supaya jangan kamu binasa kerana segala dosa mereka. Maka jemaah itu pun pergi jauh dari sekitar kediaman Korah, Datan dan Abiram. Datan dan Abiram keluar, lalu berdiri di depan pintu kemah mereka berserta istri, anak-anak lelaki, juga anak-anak yang masih kecil-kecil. Kata Musa, dengan yang berikut ini, kamu akan tahu bahwa Tuhan telah mengutus aku untuk melakukan segala pekerjaan ini, dan bahwa hal ini bukan berasal daripada niat hatiku sendiri. Jika orang ini mati secara lazim, seperti yang dialami setiap manusia, atau jika ajal menjemput mereka, seperti ajal menjemput setiap manusia, maka Tuhan tidak mengutus aku. Akan tetapi, jika Tuhan membuat sesuatu yang baru, dan tanah mengangakan mulutnya, serta menelan mereka bersama dengan segala sesuatu yang dimiliki mereka, hinggakan mereka turun hidup-hidup ke alam kubur, maka kamu akan tahu bahwa orang ini telah menista Tuhan. sebaik sahaja Musa selesai mengucapkan semua kata itu, terbelahlah tanah di bawah kaki orang itu. Bumi mengangangkan mulutnya dan menelan mereka bersama-sama seisi rumah mereka, juga semua pengikut Korah berserta segala harta benda mereka. Demikianlah mereka turun hidup-hidup ke alam kubur berserta semua yang ada pada mereka. Bumi pun tertutup semula dan mereka binasa daripada tengah-tengah jemaah itu. Apabila mendengar teriakan mereka itu, seluruh orang Israel yang ada di sekeliling mereka berlarian sambil berkata, "Jangan-jangan kita juga ditelan bumi." Setelah itu turunlah api daripada Tuhan, menghanguskan 250 orang yang mempersembahkan dupa itu. Tuhan berfirman kepada Musa, Suruhlah Eleazar, anak Imam Harun, memungut semua perdupaan dari tempat kebakaran itu, lalu serahkanlah abu arangnya jauh-jauh, kerana semua perdupaan itu suci. Hendaklah semua perdupaan mereka, yaitu orang berdosa lalu kehilangan nyawa masing-masing itu, ditempa tipis-tipis menjadi salutan bagi tempat pembakaran korban, kerana mereka sudah mempersembahkannya di hadapan Tuhan, sehingga semuanya menjadi suci. Hal itu akan menjadi tanda bagi orang Israel. Kemudian Imam Eleazar mengambil kesemua perdupaan daripada gangsa yang telah dipersembahkan oleh orang yang telah hangus itu, lalu menempanya menjadi bahan yang menyaluti tempat pembakaran korban. Hal itu menjadi tanda pengingat bagi orang Israel, supaya jangan seorang pun selain keturunan Harun berani tampil dekat untuk membakar dupa di hadapan Tuhan. Dan supaya jangan mereka jadi seperti Korah dan pengikutnya, seperti yang difirmankan Tuhan kepada Eleazar dengan perantaraan Musa. Namun demikian, keesokan harinya, seluruh kalangan umat Israel bersungut-sungut kepada Musa dan Harun. Kata mereka, "Kamu telah membunuh umat Tuhan." Seluruh umat berkumpul melawan Musa dan Harun. Tetapi ketika mereka berpaling ke arah kemah pertemuan, tampak awan menutupi kemah itu dan kemuliaan Tuhan pun terlihat. Maka pergilah Musa dan Harun ke depan kemah pertemuan. Firman Tuhan kepada Musa, Pergilah jauh daripada umat ini, kerana mereka akan kulenyapkan sekejap lagi. Maka sujudlah kedua-duanya. Musa berkata kepada Harun, Ambillah perdupaanmu, taruhlah di dalamnya api daripada tempat pembakaran korban, dan taruhlah dupa di atasnya. Setelah itu, bawalah dengan segera ke tempat kalangan umat itu, dan adakanlah pendamaian bagi mereka, kerana kemurkaan Tuhan telah berkobar-kobar, dan wabak mulai berlaku. Maka Harun mengambil perdupaan, seperti yang dikatakan Musa, lalu berlari ke tengah-tengah jemaah itu. Tampak wabak sudah mulai melanda bangsa itu. Diletakkannya dupa di dalam perdupaan itu, dan diadakannya pendamaian bagi bangsa itu.
Dia berdiri dalam kalangan yang mati dan yang hidup, lalu berhentilah wabak itu. Mereka yang mati karena wabak itu sejumlah 14.700 orang semuanya, belum termasuk orang yang mati dalam hal kemungkaran Korah. Sesudah wabak itu berhenti, dan Harun kembali menemui Musa di depan pintu kemah pertemuan. Bilangan bab 17. Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada orang Israel dan ambillah tongkat daripada setiap orang daripada pemimpin, yakni 1 tongkat dari setiap pemimpin, mewakili setiap suku kaum, yaitu sejumlah 12 batang tongkat. Tuliskanlah nama para pemimpin itu pada tongkat masing-masing. Nama Harun harus kamu tuliskan pada tongkat Bani Lewi, kerana 1 tongkat harus mewakili setiap ketua suku kaum. Letakkanlah semua tongkat itu dalam kemah pertemuan, di hadapan tabut loh hukum, tempat aku menemui kamu. Nanti sesiapa yang akan kupilih, tongkatnya akan bertunas. Demikianlah aku akan meredakan segala rungutan yang dilontarkan oleh orang Israel terhadap kamu." Maka berbicaralah Musa kepada orang Israel, lalu semua pemimpin mereka memberikan tongkat masing-masing kepadanya. Setiap pemimpin memberikan sebatang tongkat menurut suku kaum mereka. Maka terdapat sejumlah 12 batang tongkat. Tongkat Harun pun ada antara tongkat-tongkat itu. Musa meletakkan tongkat-tongkat itu di hadapan Tuhan di dalam kemah kesaksian. Keesokan harinya, ketika Musa masuk ke dalam kemah kesaksian, tampak tongkat Harun yang mewakili Bani Lewi telah bertunas. Tongkat itu pun mengeluarkan kuncup, berbunga, dan menghasilkan buah badam. Kemudian Musa membawa semua tongkat itu keluar dari hadirat Tuhan ke hadapan seluruh orang Israel. Mereka melihat tongkat-tongkat itu, lalu setiap pemimpin mengambil tongkat masing-masing. Berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Kembalikanlah tongkat Harun ke hadapan tabut loh hukum, untuk disimpan sebagai tanda bagi orang derhaka itu. Dengan begitu, kamu menamatkan segala rungutan mereka kepadaku, supaya jangan mereka mati." Maka Musa pun melaksanakannya. Dilakukannyalah seperti yang diperintahkan Tuhan kepadanya itu. Kata orang Israel kepada Musa, Sesungguhnya kami akan mati, kami binasa, kami semua binasa. Sesiapapun yang datang mendekati kemah suci Tuhan akan mati. Apakah kami semua akan binasa?